Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan hidayah dan taufik. Mudah-mudahan kita sentiasa dikurniakan Allah hidayah dan taufik. Sidang pendengar yang dimuliakan, kuliah Masjid Abidin pada malam ini ingin meneruskan huraian kalam hikmat Syekh Ahmad Ibn Athaillah Al-Iskandari radhiyallahu anhu yang ke-13 berkait dengan hijab yang menutupi pintu hati manusia. Sebagai sambungannya, qala syarih, berkumpulnya dua hal yang berlawanan dalam satu tempat dan masa, mustahil yakni tidak mungkin, yakni terjadinya dua perkara yang berlawanan pada satu masa dan pada satu tempat adalah sesuatu yang tidak dapat diterima oleh akal kita. Yakni seperti gelap dan cerah, malam dan siang terjadi pada satu tempat dan pada satu masa. Ternyata perkara-perkara seperti ini adalah sesuatu yang tidak dapat diterima oleh akal manusia. Maka demikianlah, berkait dengan kalam hikmat ini, Syekh ingin menyatakan, berlandaskan kepada kaedah tadi, bahawa tidak dapat diterima oleh akal manusia apabila hati manusia itu gelap dan terhijab, lalu dia mendapat nur petunjuk hidayat Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekiranya hati manusia gelap, maka tidak ada nurnya. Dan sekiranya hati manusia ada nur, berarti hilanglah kegelapannya itu. Sebagaimana berkumpul antara diam dan gerak, terjadi dua perkara ini, diam dan gerak pada satu benda, pada satu masa. Akal kita ternyata tidak mahu menerima hakikat ini. Kalau bergerak, tidak adalah diamnya. Kalau dia diam, berarti tidak adalah pergerakannya. Tidak terjadi dua perkara ini serentak pada satu masa dan pada satu benda. Antara cahaya terang dengan gelap, kalau ada cahaya, tidak adalah gelapnya. Kalau gelap, berarti tidak ada cahaya. Itulah kaedah yang dijadikan landasan untuk menjelaskan beberapa perkara berkait kalam hikmat ini. Demikian pula nur cahaya iman. Lalu Syekh melanjutkan huraian
berasaskan kaedah tadi menjelaskan nur iman ini, yakni berlawanan dengan gelap yang disebabkan kerana selalu masih berharap menyandar kepada sesuatu selain daripada Allah. Hati manusia yang bergantung, yang berharap, yang berpaut kepada sesuatu yang lain dari Allah dikelaskan sebagai hati yang gelap, hati yang tidak disuluhi oleh cahaya iman dan petunjuk. Dengan arti, apabila hati seseorang itu kuat pergantungannya kepada makhluk, kuat ikatan dan tarikannya terhadap makhluk, dipengaruhi oleh makhluk, berarti nur iman tersangat kurang di dalam hatinya. Bergantung sejauh mana hatinya itu terpaut dengan makhluk itu. Jadi sekiranya ada nur iman di dalam hati yang terang, maka hati manusia itu tidak akan berpaut kepada makhluk lagi. Maka di sini Syekh ingin menjelaskan, ketika hati kita ini kuat pergantungan, pertautan dengan makhluk, maka itu berarti hati kita kurang disinari oleh cahaya iman. Bukan tidak ada, ada, tapi cahayanya malap. Demikian pula berjalan menuju kepada Allah harus bebas dari belenggu hawa nafsu supaya sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang demikian juga orang yang berusaha untuk menempuh jalan rohani untuk mendekati Allah, yakni mendapat redha, mendapat mahabbah Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga hati kita itu meredai Allah dan diredai oleh Allah, sehingga hati kita itu cenderung mengasihi Allah dan dikasihi oleh Allah. Perjalanan untuk mencapai hakikat itu, ternyata untuk menempuh perjalanan itu kita perlu melepaskan diri daripada pengaruh hawa nafsu. yakni kita perlu bermujahadah sehingga kita tidak dikuasai oleh tarikan itu. Memang kita tidak berupaya membuangnya sama sekali, selagi dinamakan manusia masih ada keinginan itu. Bahkan dari sudut-sudut tertentu, keinginan ini sesuatu yang bermanfaat untuk manusia, sesuatu yang berfaedah untuk manusia. Allah Ta'ala menciptakan sesuatu dengan penuh kebijaksanaannya. Namun sekiranya ini menguasai diri manusia, menjadi tarikan kuat bagi diri manusia sehingga manusia cenderung memandang kepada kehidupan duniawi, ini menghalang kita untuk mencapai maksud tadi. Maksud menyucikan hati dan mengembalikannya kepada asal. Kerana setiap orang pasti akan menuju ke situ. Tidakkah kita selalu menyebut kalimat Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Kami ini milik Allah dan kepadanya kami akan kembali. Kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Malangnya kalimat ini hanya diucapkan ketika kematian. Itu pun dalam keadaan kurang faham maknanya, kurang sedar hatinya. Sudahlah sekali-sekala, maksudnya pun kurang jelas. Kita ini milik Allah saat kematian saja ke? Atau berterusan dulu, kini dan selama-lamanya? Dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kembali ke mana? Kembali ke kubur? Itu kembali dari dunia ke dunia juga. Kuburkah tempat kembali kita? Tidak. Kalau kubur tempat kembali kita, berarti dari dunia ke dunia juga. Kembali kepada Allah itu bagaimana? Inilah yang perlu diteliti dan dipahami. Bukan kembali ke tanah, kembali kepada Allah. Kembalinya roh manusia kepada aslinya, kedudukan asalnya yang panjang huraiannya.
Jadi demikianlah Syekh menjelaskan betapa halangan-halangan itu menghalang kita daripada mencapai maksud besar ini, iaitu untuk menuju kepada Allah. Bahasa yang mudah kalau diperincikan, menuju kepada redha Allah, ma'rifat Allah, mahabbah Allah, dan macam-macam lagi lah sudut-sudut pandangan yang boleh dijelaskan. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kepada Allah, dan Allah yang akan mengajarkan kepadamu segala hajat keperluanmu. Ada dua yang dikaitkan. Satunya perintah Allah supaya bertakwa, dan yang kedua disebut Allah lah yang akan mengajarkan. Di sini para ulama ahli tasawuf mengambil istinbat betapa takwa Allah itu adalah pintu kepada mendapat ilmu. Dan ada dua jenis ilmu yang diperolehi. Satu ilmu yang diusahakan, yang dipelajari. Satu ilmu yang dianugerahkan, yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi laluan ke situ itu iaitu takwa Allah. Apa arti takwa? Kita selalu disedarkan, diperingatkan pada khutbah Jumaat, bahkan menjadi rukun dalam khutbah, supaya berpesan kepada kaum muslimin supaya bertakwa kepada Allah. Apa arti takwa itu? Yang selalunya dijelaskan dengan melaksanakan perintah dan meninggalkan larangan. Lalu bagaimana? Tidakkah kita semua ini sudah melaksanakan perintah, meninggalkan larangan? Cuma ada yang sempurna, ada yang kurang. Ternyata takwa ada makna-makna yang lain daripada itu. Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah alaih di dalam Minhaj Al-Abidin menghuraikan maksud takwa yang jarang sekali dikupas seperti ini. Kerana kita selalu dibayangkan takwa itu buat yang disuruh, tinggal yang dilarang. Golongan munafikun di zaman Nabi solat di belakang Nabi, tapi mereka itu munafikun. Apakah mereka ahlu takwa? Dan kita pun solat bertahun-tahun, belasan tahun, bahkan puluhan tahun, tapi hati kita masih tidak ada khusyuknya, masih dipenuhi sifat-sifat buruknya. Lalu bagaimana takwa sebenarnya yang menjadi ukuran Allah? Kerana nilaian Allah takwalah. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di antara kamu di sisi Allah. Barangkali di sisi manusia lain, kemuliaan di sisi manusia ada penanda arasnya, pemilikannya, kekayaannya, pangkatnya, kedudukannya. Barangkali itulah yang menjadi nilai di sisi manusia. Tapi di sisi Allah, akramakum indallahi atqakum. Yang paling tinggi tahap takwanya. Berarti takwa itu ada tahapan, ada tingkatan-tingkatannya. Lalu bagaimana Al-Ghazali mengulas perkara ini? Kata Al-Ghazali, aku telah meneliti ayat-ayat Al-Quran dan menganalisa, dan aku dapati takwa itu di dalam Al-Quran digunakan untuk 3 makna, 3 maksud. Yang pertama, dan inilah yang selalu disebut dan diperingatkan kepada kita, yaitu takwa dengan makna membuat yang disuruh dan meninggal yang dilarang. Memang itu makna takwa, tapi hanya satu juzuk dari makna takwa, hanya satu bahagian. Masih ada beberapa bahagian lagi. Dalam hal ini Al-Ghazali merujuk kepada firman Allah, yaitu dalam satu ayat Al-Quran. Al-Ghazali merujuknya, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Perkataan haqqa tuqatih di sini telah ditafsirkan oleh sebahagian ahli tafsir dengan arti haqqa ta'atih,
Yang ini hendaklah kau patuh, engkau taat kepada Allah dengan sebenar-benar kepatuhan dan ketaatan. Jadi kata Al-Ghazali, dia menjelaskan dimensi zahir takwa. Berarti sesiapa yang melaksanakan perintah Allah, solat, puasa, haji dan semacam lagi, dan meninggalkan larangan Allah, merampak, mencuri, berdusta dan macam-macam larangan Allah, maka dia sudah melaksanakan sebahagian dari mana takwa, tapi dimensi zahirnya. Kata Al-Ghazali, masih ada makna yang lain dari itu, iaitu takwa dengan erti melibatkan dimensi dalaman manusia, perasaan. Melibatkan perasaan manusia. Dalam hal ini Al-Ghazali merujuk kepada firman Allah, wa iyaya fattaqun. Perkataan fattaquni di sini, kata Al-Ghazali, fakhshawni. Dan hanya kepadaku, kata Allah, hendaklah kamu merasa hebat, merasa gerung, merasa takut. Jadi takwa di sini dimensi perasaan. Dan perasaan itu adalah sesuatu yang tersemat di dalam hati, tidak kelihatan. Siapa tahu kita takut atau tidak takut? Nampak saya sekali geletar-geletar tu, tak semestinya takut. Ada orang Parkinson, geletar juga. Bukan berarti dia takut. Yang getar hak jenis kenali pun getar juga kadang-kadang. Tak sebenarnya dia takut. Macam-macam. Jadi ternyata perasaan itu tidak dapat dilihat hakikatnya. Maka hakikat takwa inilah yang diisyaratkan oleh Nabi SAW di dalam hadis. Nabi tunjuk ke sini, at-taqwa hahuna. Nabi tunjuk ke dalam dada, rongga dada sebelah kiri. At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, beberapa kali. Maka takwa di sini menjurus kepada dalaman, dimensi dalaman manusia, spiritual manusia. Jadi kata Al-Ghazali, inilah sebahagian dari mana takwa. Zuk, merasai, rasa takut, rasa hebat, dan bermacam-macam rasa lagi. Dia adalah ternyata bunga-bunga takwa, yang kerananya takwa menjadi lebih mantap dan lebih kukuh, lebih terasa. Pengetahuan kita tentang khusyuk dengan hati yang merasa khusyuk tidak sama. Pengetahuan kita tentang kemarisan iman, kelazatan ibadah tidak sama dengan merasai perkara itu. Tidak sama. Jadi takwa dalam dimensi yang kedua ini menjurus kepada gelora perasaan manusia, perasaan-perasaan keimanan, merasa khusyuk, merasa tawakal, redha. Semua itu adalah dimensi perasaan manusia. Jadi takwa pada tingkatan yang khusus melibatkan rasa, merasai hakikat-hakikat itu, terasa di hati. Maka inilah takwa pada tingkatan yang kedua. Tapi kata Al-Ghazali, masih ada makna yang ketiga mengenai takwa, yang bukan makna pertama dan bukan makna kedua. Bukan makna membuat yang disuruh, meninggal yang dilarang, bukan juga makna rasa. Al-Ghazali mendapati makna ini ada dalam ayat Al-Quran. Dalam satu ayat Al-Quran, man yuti'illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi, atau yattaqahu, faulaika humul faizun. Man yuti'illaha wa rasulahu, sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya, wa yakhsha Allah, dan merasa takut kepadanya, wa yattaqi, dan bertakwa kepadanya. Kata Al-Ghazali, kalau diterjemahkan takwa dengan makna patuh, sudah disebut di awal ayat. Kalau ditafsirkan takwa dengan makna merasa takut, juga disebut sebelum itu. Berarti takwa di sini ada makna lain, yang lain dari dua itu. Lalu makna apa? Inilah yang dihuraikan oleh Al-Ghazali, tasfiyatul qulub, menyucikan hati dari sesuatu yang lain dari Allah. Yang ini melibatkan lubuk hati manusia, bukan saja perasaan, bahkan lubuk hati, sehingga hati tidak melihat kepada yang lain dari Allah. Itulah hakikat takwa.
Itulah sebenarnya. Sebab itu ketika Syekh Abu Yazid Al-Bustami ditanya orang mengenai Ismul A'zam. Ismul A'zam ini nama yang teragung bagi Allah Subhanahu wa taala. Ulama membahaskannya. Sebahagiannya membahaskan dari dimensi berdasarkan kepada analisa-analisa terhadap hadis-hadis Nabi. Ada di antara mereka itu dan jumhur mereka itu menyatakan Ismullahil Azam adalah kalimat Allah. Jumhur ulama termasuk Imam Abu Hanifah. Ada sebahagian mereka itu merujuk kepada beberapa hadis, beberapa kalimat yang disebut dalam hadis. Satu ketika Nabi pernah mendengar seorang pemuda, seorang lelaki yang berdoa dengan beberapa kalimat. Lalu Nabi kata orang ini sedang berdoa kepada Allah dengan Ismul Azam. Jadi berdasarkan hadis dan riwayat ulama, ternyata ada perbezaan-perbezaannya. Ada yang mengatakan Ismul Azam itu Allah, ada yang mengatakan Al-Hayyul Qayyum, dan adalah beberapa kalimat lagi berdasarkan hadis-hadis Nabi. Tapi Al-Bustami telah memberikan kita suatu pandangan yang lain dari itu. Yang lain bagaimana? Kata Al-Bustami, kosongkan hatimu dari yang lain dari Allah, sehingga tidak berpaut pada yang lain dari Allah. Maka apa-apa yang dicampakkan Allah ke dalam hatimu itu, apa jua pun itulah menjadi Ismul Azam bagi dirimu. Masya Allah. Satu huraian yang tidak ditemui, yang tidak dibuat oleh ulama-ulama fuqaha dan ulama-ulama yang lain. Hanya dikemukakan dari kelompok ahli sufi seperti Abu Yazid Al-Bustami. Dan ternyata boleh menyelesaikan perbezaan pandangan yang dikemukakan oleh para ulama tadi. Kerana yang tu kata ini, yang ni kata ni. Kata Abu Yazid bergantung kepada keadaan seseorang. Ada orang itu, yang ini menjadi Ismul Azam baginya. Yang ini barangkali yang lain pula. Ternyata boleh menyatukan pandangan-pandangan yang berbeza itu. Jadi demikianlah Al-Ghazali menjelaskan tentang taqwa. Bukan saja merupakan perbuatan kita, tapi ada bahagian dalamnya, bahagian hatinya, perasaan kita. Bahkan yang lebih dalam dari itu, tilikan hati kita, pandangan hati kita. Semua ini merupakan hal-hal yang berkait dengan taqwa Allah. Maka taqwa Allah yang sempurna inilah yang membuahkan ilmu-ilmu ini. Yang ini membuahkan ilmu seperti yang saya sebutkan tadi. Ada dua jenis ilmu. Satu ilmu yang dipelajari, satu ilmu yang dianugerahkan. Dua-dua jenis ilmu ini dapat dirujuk dalam nas-nas Al-Quran dan hadis-hadis Nabi. Ilmu yang dipelajari, apa yang kita pelajari, ilmu itu dan kita dapatnya. Ilmu yang dianugerahkan, yakni pemberian Allah kepada orang-orang yang dikasihi. Cuma biar sikap kita betul dalam perkara ini. Tidak dinafikan adanya ilmu yang diberi ini, yang kerananya kita akan temui beberapa tokoh ahli tasawuf yang jahil menurut pandangan orang ramai, tapi alim hakikat sebenarnya. Ni kenapa ni dia dapat ilmu pasal inilah ni? Tapi masalahnya sekarang, kalau kita buka lubang, ruang yang besar kepada orang ramai orang mendakwa dapat ilmu ni. Ini masalah kita. Ramai selalu mengaku, aku boleh mula dunia. Laduni mana kau? Ramai selalu mari ilmu laduni ni. Tapi tidak dinafikan adanya ilmu ini. Yang kerananya, kita akan temui tokoh-tokoh ahli tasawuf yang pada pandangan manusia dilihat sebagai jahil, tapi sebenarnya sangat alim. Tapi memang teruji kealimannya itu. Teruji. Memang orang nampak dia jahil, tapi orang tanya betul. Seperti yang terjadi kepada kisah yang dilaporkan mengenai Al-Imam Ahmad bin Hanbal dengan seorang ahli tasawuf, Syaiban Ar-Ra'i radhiyallahu anhuma. Dia nak pergi betul. Imam Ahmad ni kosak dia bagus, orang yang sangat baik, sangat tinggi nilai takwanya. Dia nak pergi betul seorang lelaki ahli tasawuf yang dikenali agak dikira sebagai seorang yang jahil, namanya Syaiban Ar-Ra'i. Jadi bila nak pergi betul ni,
digunalah satu teknik, satu kaedah. Kaedah macam mana? Mengemukakan satu pertanyaan dengan harapan orang tu tak boleh nak jawab. Bila dia nak jawab, baru dia nasihat, mu kena mengaji, mu kena belajar. Tapi ternyata dalam kes ini sangkanya itu kurang tepat. Apa soalan dia tanya? Dia kata, wahai Syaiban, apa hukum seseorang yang terlupa solat, tapi dia tidak tahu solat mana yang dia lupa? Apa yang patut dia buat? Dia nak buat mana? Dia memang dia yakin dia tertinggal satu solat, terlupa, tertinggal satu solat, tapi tak yakin, tak pasti zuhur kah atau asar kah atau maghrib atau isya, tak tahu, tapi memang tahu satu tertinggal. Ini nak buat mana? Apa yang perlu dia buat? Kata Syaiban, dijawab oleh Syaiban, orang ini hatinya lupa kepada Allah, hatinya lalai, sebab itu dia tertinggal solat dia tu. Maka sebagai hukum takdib, bukan hukum syarak, hukum takdib bukan hukum fiqh. Jadi jawapan Syaiban dari dimensi takdibnya, jangan salah faham, dari dimensi mengajar adab orang yang lupa macam ni nak panjang kalau soalannya begitulah. Maka yang menjadi, oleh kerana dia lupa hatinya, lalai hatinya, maka dia kena qada kesemuanya. Terkejut Imam Ahmad, tak suka dia boleh jawab gitu. Menurut riwayat dia jatuh pensang. Terkejut dengan jawapan Syaiban yang dijangka, menurut jangkanya itu tidak mampu menjawab. Dari segi hukum fiqh mudah je lah. Mana zon tinggi, zon tak ke mana, zuhur qada tu lah. Tapi Syaiban ternyata menjawab dari hukum tasawuf, hukum takdib. Orang ni lalai hati dia, nak panjang dia ni, mu kena qada 5-5, lain kali mudah dia tinggal. Mu kena memikir, kena peringat sama. Seperti itu. Jadi akan wujud seperti orang-orang seperti ini. Demikian juga guru sebahagian ulama-ulama ahli tasawuf seperti Ali Al-Khawas, guru pada Sya'rani dan sebagainya, yang jahil menurut orang ramai tapi ternyata alim. Jadi dari mana mereka mendapat ilmu? Sumber sebahagian dari ilmu yang dianugerahkan Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man 'amila bima 'alima warasahu Allahu 'ilma ma lam ya'lam." Sesiapa yang mengamalkan apa yang telah diketahui, maka Allah akan mewariskan kepadanya pengetahuan apa-apa yang belum diketahui. Riwayat ini secara jelas menyatakan adanya ilmu yang dinamakan ilmu warasah, ilmu yang diajar langsung terus oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang mensyarahkan kalam hikmat ini mengemukakan persoalan ini berkait dengan isu membuang hijab-hijab hati. Yani seperti yang sudah dijelaskan sebelum ini, hati terhijab dengan beberapa perkara. Sekiranya hati manusia berjaya dibuang hijab-hijab itu, hati menjadi terang. Dan antara perkara-perkara yang berkait dengan terangnya hati, dia mendapat ilmu suluhan, ilmu ilham, ilmu warasah yang dianugerahkan Allah kepadanya. Maka itulah kaitannya. Sebab itu disebut tentang perkara ni, hasil daripada taqwa Allah, hasil daripada melaksanakan perintah Allah, meningkatkan takwa, akhir sekali hati menjadi bersih dan jernih, lalu menerima ilmu petunjuk daripada Allah. Kalau berdasarkan hadis tadi dinamakan ilmu warasah, diambil dari perkataan warasahullahu ilma ma lam ya'lam. Allah mewariskan kepadanya apa yang dia tidak tahu. Ilmu warasah ini ada beberapa keadaan. Ada kalanya daripada tidak tahu menjadi tahu tanpa berguru. Dan antaranya ada yang dipendekkan, diringkaskan. Kalau sebahagian orang mempelajarinya 10 tahun, dia hanya mendapatnya hanya 1 tahun. Mendapat ilmu itu, mendapat kefahaman dan menguasainya dalam tempoh yang sangat pendek. Maka itu sebahagian daripada ilmu warasah yang dianugerahkan. Demikianlah
beberapa hasil daripada taqwa Allah. Yakni proses membina taqwa, dalam bahasa ahli tasawuf, membuang hijab-hijab hati dan menyucikan diri. Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu bertemu dengan Ahmad bin Abi Al-Hawari, seorang tokoh yang dikenali sebagai tokoh ilmu fiqh, Ahmad bin Hanbal. Tapi jangan sangka dia hanya mahir dalam ilmu itu. Ramai orang bila sebut Al-Imam Ahmad menyangka ini ulama disebut sebagai faqih, orang yang mahir tentang hukum-hukum fiqh, hukum-hukum syariat saja. Tersilap anda yang ini. Al-Imam Ahmad dalam sejarah hidupnya juga mempelajari ilmu tasawuf, ilmu hakikat, ilmu ma'rifat daripada guru-guru yang ada pada waktu itu. Bacalah sejarah Al-Imam Ahmad daripada awal sampai akhir. Dan demikianlah tokoh-tokoh besar ulama. Jangan baca sekerat jalan je. Memang sekerat jalan tak jumpa lah. Baca sampai daripada awal sampai dia mati. Tengok macam mana perkembangan hidupnya. Seperti juga Al-Ghazali, orang yang asalnya menentang ilmu tasawuf, menganggapnya ilmu yang tidak ada asas. Pada suatu peringkat, bahkan sebagian besar dia umurnya, hanya bahagian-bahagian akhir barulah Al-Ghazali tersedar dari ilmu ini dan menekuninya, mempelajarinya, dan didapat bahkan menjuarainya. Jadi kita nak baca sejarah seseorang itu, baca sampai ke akhir hayat dia, guna kisah sebenar dia. Maka demikianlah Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Memang di suatu peringkat kehidupannya itu tidak menyenangi ilmu tasawuf dan tokoh-tokohnya. Tapi di kemudian hari dia juga mempelajarinya dengan beberapa orang sahabat, seperti yang dilaporkan dalam beberapa riwayat. Jadi kisah di sini disebut Al-Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu bertemu dengan salah seorang daripada ahli tasawuf zamannya, yaitu Ahmad bin Abi Al-Hawari. Maka berkata Ahmad bin Hanbal, ceritakanlah kepada kami apa-apa yang pernah kau dengar daripada gurumu Abu Sulaiman. Jadi Al-Imam Ahmad ni bila bertemu dengan Ahmad bin Abi Al-Hawari ni, dia kata, "Tun cerita ke aku sikit kau, apa benda? Ajaran-ajaran yang diajar oleh tuan gurumu itu siapa?" Abu Sulaiman Ad-Darani radhiyallahu anhu. Apa benda yang pernah diajar kamu? Tolong cerita ke aku sikit. Salah begitulah lebih-lebih kurang. Jawab Abi Al-Hawari, bacalah subhanallah. Yani sebutlah subhanallah, tetapi tanpa rasa kekaguman. Sebut subhanallah tapi bukan kerana kau kagum. Kerana kita ni sebut subhanallah ni kerana tengok benda pelik-pelik. Subhanallah, kita rasa pelik atas benda pelik tu, tak rasa pelik atas Allah yang menzahirkan benda pelik tu. Ni kita tengok Allah belanggar, orang tu belanggar, tak ada benda, tinggal mata dua tir je, hidup boleh ada. Subhanallah, pelik berasa. Tinggal mata dua tir hidup lagi. Subhanallah, kita kejut atas benda pelik. Jadi itu ungkapan kita. Jadi sekarang antara ajaran yang diajar oleh Abu Sulaiman, sebutlah subhanallah, tapi bukan kerana itu. Subhanallah, yang hatimu benar-benar ingat kepada maksud hakikat sebenarnya, bukan kerana takjub dan kagum terhadap kejadian-kejadian itu. Waktu tu tengok kepada benda lain. Setelah dibaca oleh Ahmad bin Hanbal subhanallah, maka berkata Abil Hawari, aku telah mendengar Abu Sulaiman berkata. Baru dia sebut modal dia, kaedah ilmunya. Aku dengar Abu Sulaiman berkata, apabila jiwa yakni hati manusia benar-benar berjanji akan meninggalkan semua dosa, nescaya akan terbang ke alam malakut. Baru tu baik buah dia.
Sekiranya hati manusia benar-benar berjanji untuk meninggalkan kemaksiatan, dia akan terbang menyelam ke alam malakut. Apa benda pula alam malakut ni? Alam malakut. Dia hanyalah istilah. Dan istilah ni disebut dalam Al-Quran. Nabi Allah Ibrahim pernah minta kepada Allah, "Arini malakutas sama." Perlihatkan kepadaku malakut. Alam dari dimensi sufi paling kurang dibahagikan kepada dua, paling kurang. Alamul mulki wa syahadah, alam zahir, alam nyata. Yang kedua, alamul malakut dan cabang-cabangnya, iaitu seperti Jabarut, Lahut, itu cabang-cabangnya saja. Tapi yang jelas dua ni. Dalam bahasa syariahnya, alam zahir, alam dunia dan alam ghaib. Bahasa syariahnya. Alam syahadah, alam nyata. Apa alam syahadah? Alam yang dapat dikesan oleh panca indera. Dapat dikesan oleh panca indera kita. Sama ada menerusi penglihatan kita, atau pendengaran kita, sentuhan kita, rasa kita, ataupun gerak perasaan apa yang melibatkan perasaan kita dapat dikesan. Semua ini dinamakan alam syahadah, alam nyata. Angin macam mana? Tidak dapat dilihat tapi boleh disentuh, rasa. Masih di alam syahadah. Alam yang dapat dikesan, leteri dan apa, tapi lalu kalau pun nyala. Saya pasti kena dah. Jadi oleh kerana sudah masuknya waktu Isyak, kalau tidak dilupakan akan saya huraikan persoalan ini pada minggu-minggu yang akan datang. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.